Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian pada hari ini, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah pada hari yang bahagia ini. Kita masih ini berada dalam bulan Maulid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis ini insya-Allah taala sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib ini Al-Masri, dan kita masih berada dalam bab berkenaan dengan zakat fitrah. Jadi insya-Allah kita akan terus masuk kepada mana kita berhenti pada kali yang lepas. Kita telah sampai ini kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan sababul wujubi idraku ghurubish syams lailatul fitri. Jadi insya-Allah kita akan membicarakan tentang sebab kewajipannya. Bilakah diwajibkan kita membayar zakat fitrah? Ini kalau kita dalam bulan Ramadan ini misalnya, biasanya kita bayar zakat fitrah pada bulan Ramadan. Akan tetapi bilakah kewajipan membayar zakat fitrah itu bermula? Maka penulis ini memulakan fasal ini dengan membicarakan tentang perkara yang ini tersebut. Maka beliau mengatakan dia adalah idraku ghurubish syams lailatul fitri, apabila terbenamnya matahari malam hari raya. Apabila terbenamnya matahari malam hari raya, yakni apabila seseorang itu hidup dan dia sampai kepada terbenamnya matahari pada malam hari raya, maka sekarang sudah diwajibkan dia membayar zakat fitrah. Sudah diwajibkan dia bayar zakat fitrah. Itu sebab selepas ini penulis ini mengatakan falau wulida lahu waladun, kalau satu orang itu dia mendapat anak, misalnya anaknya dilahirkan, ataupun seseorang itu berkahwin, au tazawwaja awishtara, ataupun dia membeli hamba, qablal ghurub, sebelum terbenamnya matahari, wa mata, dan dia meninggal dunia, aqibal ghurub lazimathu fitratuhum, maka diwajibkan dia membayar fitrah bagi mereka semua. Yang ini apa maksudnya di sini? Baik, kita lihat ini misal yang pertama. Misal yang pertama, penulis mengatakan kalau dia dilahirkan baginya anak. Seseorang yang ini misalan isterinya melahirkan anak selepas terbenamnya matahari. Selepas terbenamnya matahari. Jadi apa maksudnya? Anak itu wujud selepas terbenamnya matahari. Maka adakah diwajibkan bagi bapanya untuk mengeluarkan zakat fitrah bagi bayi ini? Diwajibkan. Walaupun selepas itu dia meninggal. Bapanya meninggal ini misalan, ataupun anak tersebut ini meninggal, maka fitrahnya tetap ini diwajibkan atas bapanya. Jadi ini adalah misal ini yang pertama. Kalau sekiranya anak itu anak itu lahir sebelum terbenamnya matahari, sebelum terbenamnya matahari. Kalau sekiranya dia lahir selepas terbenamnya matahari, maka fitrah tidak diwajibkan. Kalau dia lahir selepas terbenamnya matahari, fitrah tidak diwajibkan. Ini apa sebabnya? Sebab dia tidak menemui terbenamnya matahari. Jadi sekarang kalau sekiranya dia dilahirkan sebelum terbenamnya matahari, maksudnya apabila matahari itu terbenam, dia wujud, maka diwajibkan fitrah. Diwajibkan fitrah atas mereka yang bertanggungjawab. Jadi seorang bapa wajib membayar fitrah bagi anaknya yang lahir sebelum terbenamnya matahari. Tapi kalau sekiranya anaknya lahir selepas terbenamnya matahari, maka tidak diwajibkan dia membayar zakat fitrah. Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua adalah berkenaan dengan seorang berkahwin. Kita mengatakan pada minggu yang lepas diwajibkan atas suami untuk membayar fitrah bagi isteri, walaupun isteri itu kaya. Diwajibkan atas suami membayar fitrah bagi anak-anaknya. Atas bapa, wajib ini dia memberikan fitrah bagi anak-anaknya. Kalau sekiranya seorang itu berkahwin sebelum terbenamnya matahari, maka diwajibkan dia membayar fitrah atas isterinya. Sebab ini dia akad pernikahan ini bila ia berlaku sebelum terbenam matahari ataupun sebelum. Kalau sebelum, maksudnya apabila terbenamnya matahari, maka dia sudah berkahwin, maka diwajibkan dia membayar zakat fitrah bagi isterinya. Tapi kalau sekiranya dia berkahwin selepas terbenamnya matahari, maka tidak diwajibkan dia membayar bagi isteri ni. Apa sebabnya?
Sebab ini perkahwinan itu berlaku selepas yang ini terbenamnya selepas ini terbenamnya matahari. Ini adalah misal yang ini yang kedua. Misal yang ketiga, dia mengatakan seorang yang ini dia membeli hamba. Seorang tuan wajib mengeluarkan zakat fitrah bagi hambanya. Jadi sekali lagi kita menanyakan, adakah dia membeli hamba sebelum ini terbenamnya matahari ataupun selepas terbenamnya matahari? Kalau dia membeli hambanya 1 hari sebelum hari raya. Jadi untuk kita menentukan sama ada diwajibkan dia bayar zakat fitrah atas hambanya, maka kita kena lihat sama ada dia membeli hambanya sebelum ataupun selepas. Jadi berkenaan dengan anak, kita menanyakan soalan bila anak itu dilahirkan, sebelum yang ini terbenamnya matahari ataupun selepas terbenamnya matahari. Bagi isteri, bila perkahwinan itu berlaku, sebelum yang ini terbenam ataupun selepas terbenam. Bagi hamba, bila yang ini akad pembelian hamba itu berlaku, sebelum yang ini terbenamnya matahari ataupun selepas terbenamnya matahari. Jadi apa yang penulis nak sampaikan di sini adalah beliau ini ingin mengatakan kepada kita harus ini mengambil iktibar masa kewajipan yakni ataupun bermulanya kewajipan atas seorang itu membayar zakat fitrah adalah apabila terbenam matahari pada malam yakni hari raya. Jadi dia mengatakan awishtara qabla al-ghurubi wa mata. Kalau sekiranya yakni dia meninggal dunia, maka wajib lazimathu fitratuhum. Kalau seorang tuan yang meninggal dunia selepas terbenamnya matahari dan dia telah membeli hamba sebelum terbenamnya matahari, maka wajib yakni dia membayar yakni fitrah yakni bagi hamba tersebut. Begitu juga yakni bagi seorang suami, begitu juga bagi seorang ayah yang mana anak tersebut yakni lahir sebelum terbenamnya matahari. Wa in wujidu ba'dal ghurub lam tajib fitratuhum. Tapi kalau sekiranya mereka wujud selepas terbenamnya matahari, yakni anak dilahirkan selepas terbenamnya matahari, ataupun ia berkahwin selepas terbenamnya matahari, ataupun dia membeli hamba selepas terbenamnya matahari, lam tajib fitratuhum, tidak diwajibkan baginya membayar fitrah mereka. Yakni tidak diwajibkan bagi seorang ayah membayar fitrah anak-anaknya, tidak diwajibkan anaknya yang baru lahir, tidak diwajibkan bagi seorang suami membayarkan zakat fitrah bagi isterinya, dan tidak diwajibkan bagi tuan membayar zakat fitrah bagi hambanya, sebab ini semua berlaku selepas terbenamnya matahari. Jadi saya rasa tidak ada masalah, insya-Allah. Kita teruskan. Summal wajibu sa'un an kulli syakhsin wa huwa 5 artalin wa sulusun baghdadiyah. Jadi sekarang penulis membicarakan tentang apa yang diwajibkan dibayar dan berapa banyak yang harus ini dibayar. Apakah ukuran yang dibagi zakat fitrah? Maka dia mengatakan summal wajibu sa'un. Apa yang wajib adalah kita bayar 1 sa'. 1 sa' ini dia dalam 4 mud. 1 mud ini dia dalam lingkungan yakni 650 gram. Jadi 650 gram kita kali 4. Yakni untuk kita mudahkan, yakni kita faham, sebab ukuran yang disebutkan oleh penulis ini ukuran yang berlaku pada zamannya, iaitu 5 artal. Dia mengatakan 5 artal, 5 dan 1/3 yakni artal baghdadiyah. Ini pada zamannya mereka menggunakan yakni ratal baghdadi. Begitu juga kalau dalam bab tahara kita membicarakan kullatain, kita juga membicarakan ini tentang ratal yakni baghdadi. Ini adalah jenis ukuran yang digunakan pada zaman yakni kerajaan yakni Islam. Tapi zaman sekarang yakni tidak digunakan ukuran ini lagi. Hatta mana-mana di dunia kita pergi sekarang, kesemuanya menggunakan gram dengan kilogram, ataupun dengan pound, dengan pound. Begitu juga yakni selain daripada itu adalah ukuran. Maka apa yang diwajibkan adalah 1 sa'. Jadi 1 sa' sekali lebih kurang 650 gram. Jadi kalau kita kali 4, kita dapat berapa? Kita dapat 2.6 ini kilogram. Ini sekali lebih kurang yakni 2.6 kilo. Jadi ini yang diwajibkan bagi tiap-tiap orang. Wabil misri arba'atun wa nisfun wa rubu' wa sab'u uqiyah. Jadi dalam ukuran yakni di Mesir, sebab Ibn Naqib al-Masri yakni beliau wujud yakni di Mesir. Jadi beliau mengatakan 1 sa' ukuran yang digunakan di Mesir yakni pada zamannya adalah 4 yakni arba'atun wa nisfun wa rubu' wa sab'u uqiyah. Yakni dia adalah ukuran yakni 4,5 dan begitu juga yakni 1/4 dan 1/7 yakni uqiyah minal aqwat. Ini adalah ukuran yang digunakan. Jadi ala kulli hal, sama ada kita mengatakan ukuran yakni baghdadiyah, ratal yakni baghdadi, ataupun yakni ukuran yakni uqiyah yang digunakan di Mesir,
Apa yang penting adalah, apa yang kita perlu faham adalah satu sa' adalah 4 mod. Satu mod sikit lebih kurang 600 ke 500 ini gram. Kita ada perbezaan ini sedikit. Tapi dia lingkungan ini 600 ini hingga ke 600 ini 50 ini kilogram. Jadi dia sikit lebih kurang 20.6 kilo. Jadi kita di Singapura kita menggunakan beras sebab beras adalah makanan pokok kita. Sebab apa yang diwajibkan kita keluar adalah aqwat. Ini yang penulis ini mengatakan minal aqwat. Aqwat ini adalah jamak ini bagi qut. Dan qut ini dia adalah makanan pokok. Yang ni kalau kita menanyakan misalan soalan kita di Singapura misalan apakah makanan pokok yang kita makan di Singapura? Jawapannya adalah beras. Tapi kalau kita pergi di India, di North India, di Delhi sebagai misal, makanan pokok mereka bukan beras. Makanan pokok mereka adalah gandum. Jadi di sana mereka harus menggunakan harga gandum, 2.6 kg harga gandum. Di sini dia adalah 2.6 ini beras, maka berbeza. Gandum yang ini dengan beras, dia mempunyai timbangan yang berbeza dan begitu juga harga yang berbeza. Jadi kita kena mengambil yang ini iktibar. Kita kena mengambil yang ini iktibar. Apakah yang ini makanan yang ini pokok yang dimakan yang ini oleh manusia pada sesuatu tempat. Jadi sesuatu tempat ini apa kita mengatakan sesuatu tempat ini yakni dia berbeza daripada apa kita mengatakan yakni makanan yang ini pokok antara satu tempat ini dengan tempat yang lain. Jadi beliau mengatakan minal aqwati allati tajibu fiha zakatu min ghalibi qutil balad. Ghalibi qutil balad. Jadi apa maksudnya di sini? Kita ada istilah namanya ghalib qutil balad. Ghalib qutil balad. Jadi saya akan menggunakan Singapura sebagai misal. Jadi Singapura ini misal yang baik. Kenapa? Sebab ini kita di Singapura ini macam-macam makanan kita makan. Macam-macam makanan yang ini kita makan. Misalan, kita makan beras di sini. Kita juga makan gandum. Kita juga makan barley. Kebanyakan makanan pokok yang ini dimakan di Singapura. Kebanyakan yang ini makanan pokok yang ini satu dunia ini wujud yang ini di Singapura. Jadi kita makan beras dan kita makan gandum. Tetapi bila kita melakukan perbandingan beras yang ini dengan gandum, beras kita makan, gandum pun kita makan. Tetapi manakah yang ghalib? Ghalib ini maksudnya yang biasa kita makan. Yang tiap-tiap hari yang ini kita makan. Sekarang kita lihat yang ni orang yang tinggal di Singapura ni kebiasaannya kita makan beras dan bukan gandum. Yang ni makanan harian kita lebih kepada beras. Kita lebih yang ni kepada beras dan bukan maksudnya gandum tidak wujud. Gandum yang ni wujud. Tetapi kita membandingkan gandum dengan beras, begitu juga gandum dengan barley sebagai misal ataupun gandum yang ni dengan makanan-makanan yang ni pokok yang boleh dijadikan yang ni makanan pokok yang lain, maka beras yang ni nombor satu. Maksudnya ini yang dimaksudkan dengan ghalib ini qutil balad. Maka zakat fitrah wajib yang ni dia ikut kepada ghalib qutil balad. Kita tidak boleh menggunakan gandum yang ni sebagai kayu ukuran dalam zakat fitrah di Singapura. Apa sebabnya? Sebab dia bukan ghalib. Walaupun gandum ini kita makan gandum, kita makan roti dan sebagainya, tetapi dia bukan makanan yang utama, makanan pokok yang dimakan di Singapura. Jadi ini yang penulis ini mengatakan wa yujzi'ul aqitu wal laban. Penulis mengatakan kalau di sebuah tempat itu dia makan aqid. Aqid ini dia adalah jenis susu yang dikeraskan. Seperti keju. Ini adalah jenis ini aqid. Sebahagian yang di tempat dan ini biasanya di tempat Badui tempat Arab Badui. Yang ni mereka tidak ada beras, tidak ada gandum yang ni misalan. Jadi apa mereka makan yang ni makanan harian mereka? Mereka ada binatang-binatang yang diternakan. Maka mereka punya makanan harian adalah susu dan juga keju. Susu dan juga keju, aqid. Jadi ini adalah makanan pokok bagi mereka. Jadi apabila zakat fitrah mereka mengeluarkan daripada susu dengan keju. Apa sebabnya? Sebab ini adalah ghalib qut yang mereka, makanan pokok yang utama yang ini bagi mereka. Walaupun ini misalan ini mereka ada gandum, kadang-kadang mereka makan gandum, kadang-kadang mereka makan beras, ini misalan mereka beli daripada luar dan sebagainya, tetapi makanan pokok yang dimakan ini tiap-tiap hari dia adalah susu dan susu ataupun yang ini keju. Maka diwajibkan mereka mengeluarkan zakat fitrah sedemikian. Jadi lain tempat lain. Ada tempat ini misalan di Afrika misalan mereka memakan jagung. Jagung ini sebagai makanan pokok mereka. Maka mereka zakat fitrah mereka keluarkan
keluarkan jagung. Ada sebahagian tempat bali, maka zakat fitrah mereka adalah bali. Jadi ini adalah makanan pokok kita mengatakan. Fa in akhraja min a'la quti baladihi adza'ahu. Kalau sekiranya dia mengeluarkan jenis yang paling tinggi ataupun jenis qutul balad yang paling tinggi. Jadi misalan kita di Singapura misalan kita mengatakan beras, kita mengeluarkan zakat fitrah mengikut kepada beras. Sebab beras ini dia adalah makanan pokok kita. Maka beras ini dia ada berbeza-beza dia punya kita mengatakan dia punya grade. Satu orang nak mengeluarkan yang paling tinggi, maka tidak ada masalah. Dia nak mengeluarkan yang paling tinggi. Selepas beras misalan kita ada gandum. Selepas gandum kita ada keju. Selepas keju kita ada bali. Ini kalau kita lihat jenis makanan yang banyak dimakan. Jadi nombor 1 di Singapura misalan beras. Ini kalau kita ikut tertib dia. Nombor 2 adalah gandum. Nombor 3 mungkin wallahualam ini kita mengatakan misalan keju sebagai misalnya ni. Tapi beras dengan gandum tentu sekali. Beras nombor 1, gandum nombor 2. Adakah dibolehkan satu orang mengatakan saya nak keluarkan gandum? Gandum ini juga makanan pokok, tetapi dia bukan ghalib kutil balad. Jadi penulis yang sekarang dia nak menerangkan, kalau kita ikut tertib, kalau satu orang itu dia mengeluarkan yang paling atas iaitu beras, maka ini dibolehkan. Tidak ada masalah. Tetapi dia tidak boleh mengeluarkan apa yang di bawahnya. Kita tidak boleh keluar gandum di Singapura, kita keluar gandum, maka tidak sah kita punya zakat fitrah. Sebab dia ikut kepada tertib, dia bukan yang paling atas. Jadi di sini penulis mengatakan kalau dia mengambil yang paling atas, ghalib minikutil balad, begitu juga saya mengatakan tadi grade dia. Satu orang nak mengeluarkan yang paling baik, grade yang paling baik, maka tidak ada masalah. Tetapi berkenaan dengan urutan qutul balad, kita ada beberapa jenis. Di Singapura kita ada beras dengan gandum. Jadi kalau kita mengeluarkan beras maka tidak ada masalah. Tapi kalau kita mengeluarkan adnahu, ini yang penulis ini mengatakan di sini. Fa in akhraja min a'la qutil baladihi ajza'u aw dunahu fala. Kalau dia mengeluarkan yang bawah daripada kita mengatakan makanan pokok, maka tidak sah zakat fitrahnya. Wa yajuzul ikhraju fi jami'i Ramadan. Dibolehkan dia mengeluarkan zakat fitrah pada semua Ramadan. Selagi mana dalam bulan Ramadan, maka kita boleh mengeluarkan zakat fitrah. Ini yang biasa yang kita melakukan, tetapi belum lagi diwajibkan. Ini kita mengatakan mengeluarkan zakat fitrah didahulukan sebelum masa kewajipannya. Bilakah ini masa kewajipannya? Ini seperti mana penulis ini mengatakan apabila terbenamnya matahari. Wal afdalu yaumal 'id. Tetapi apakah waktu yang afdal kita mengeluarkan zakat fitrah? Maka yang paling afdal adalah kita mengeluarkan pada hari raya itu sendiri. Akan tetapi kebanyakan daripada kita tidak mengamalkan perkara ini. Sebab ini kita di Singapura kita apabila memikirkan zakat fitrah, kita memikirkan tentang membayar zakat fitrah kepada masjid sebagai misal, dan masjid ini ada waktu-waktu yang tertentu yang dibuka, dan biasanya hari raya yang pertama masjid semua tutup dia punya pendaftaran bagi zakat fitrah. Tapi kalau kita memahami ilmu fiqh jemaah dirahmati Allah, kita boleh memberikan zakat fitrah kepada fakir miskin. Tak semestinya kita memberikan kepada masjid ataupun persatuan. Kita memberikan zakat fitrah, kita lihat jiran kita miskin, jiran kita tidak, lebih-lebih lagi pada zaman Covid, jiran kita tidak ada makan dan sebagainya, maka kita memberikan zakat fitrah kita. Dan tidak ada masalah kita zakat fitrah kita boleh memberikan kepada satu orang. Walaupun kita dalam sekeluarga 6 orang, 7 orang, 8 orang, kita boleh memberikan zakat fitrah kepada satu orang miskin ataupun seorang fakir. Jadi kalau kita boleh memberikan pada hari pagi raya itu sendiri sebelum melakukan solat raya, dan kita boleh mendapati orang miskin, maka kita memberikan. Itu ada yang paling afdal. Tetapi biasanya itu pun susah kita nak cari pagi-pagi orang miskin. Kalau dulu di masjid-masjid ada kat luar masjid misalnya orang minta sedekah dan sebagainya, kita tahu orang ini miskin, kita boleh memberikan zakat fitrah dalam perjalanan kita ke masjid. Tapi zaman sekarang kita sudah jarang kita lihat perkara ini berlaku. Pagi-pagi raya orang mengemis dulu saya ingat ada berlaku. Sekarang mungkin ada tapi agak jarang sedikit. Kalau sekiranya kita takut kita tidak dapat orang miskin ataupun kita tidak mengetahui dan sebagainya, maka kita memberikan hari sebelumnya, apabila terbenamnya matahari. Pada malam hari raya kita memberikan.
Dan zaman sekarang ini, Masya Allah, ini kita boleh buat transfer duit. Kita boleh transfer yakni duit. Kita WhatsApp ini, orang itu mengatakan saya nak memberikan kepada awak ini zakat fitrah, maka kita apabila kita nak send yakni duit tersebut pakai PayNow ke ataupun pakai internet banking dan sebagainya, Masya Allah, kita boleh hantar ini kita punya zakat fitrah. Masya Allah, ini Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan pada zaman ini. Maka tak semestinya kita nak pergi ke rumah mereka dan sebagainya. Kita boleh memberikan, dan hatta kita boleh memberikan zakat fitrah yang ini bagi orang yang luar negeri. Tapi ini adalah pendapat dalam mazhab, pendapat ini yang tidak digalakkan. Kalau kita ada orang miskin di Singapura, lebih afdal kita memberikan di Singapura, sebab kita ada khilaf ini ulama berkenaan dengan memberikan zakat di luar negeri. Yang paling afdal yang ini kita memberikan dalam negeri kalau sekiranya kita mendapati orang-orang betul-betul yang ini memerlukan wang. Melainkan kalau sekiranya, Masya Allah, yang ini kita di Singapura ini, misalnya orang yang ini semua tak ramai yang ini yang memerlukan, dan ada orang di luar negeri yang memerlukan, dibolehkan kita memberikan yang ini di luar negeri. Jadi di sini penulis mengatakan wal afdalu yaumal ain qabla as-salah wa la yajuzu ta'khiruha an yaumil fitri. Diharamkan yang ini kita melambatkan sampai hari raya pertama habis. Fa in akhara anhu athima lazimahul qada. Kalau dia melambatkan ini selepas ini hari raya yang pertama, selepas terbenamnya ini hari raya yang pertama, maka diwajibkan dia membayarnya sebagai qada, dan dia berdosa dan dia meminta ampun yang kepada Allah sebab dia telah melakukan maksiat. Jadi ini adalah apa kita mengatakan perkara yang digalakkan. Jadi digalakkan yang ini kita membayar sebelum kita melakukan solat raya. Itu adalah yang apa kita mengatakan yang paling afdal sekali. Kalau tidak, kita membayarkan pada hari raya sebelum yang ini terbenamnya matahari pada hari raya. Jadi dengan ini kita dah habis ini fasal ini. Minggu depan insya-Allah kita akan membicarakan tentang asnaf. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.